بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على أشرف العرب والعجم والإمام الطيبة والحرم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم زده يا ربي شرفا وكرما ومهابة وتعظيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. معاشر المسلمين رحمكم الله، روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن يوم الجمعة سيد الأيام وحج الفقراء وعيد المساكين الخطبتان فيها مكان ركعتين من الظهر فإذا صعد الخطيب على المنبر فلا يتكلم أحدكم ومن يتكلم فقد لغى ومن لغى فلا جمعة له. أنصتوا واستمعوا وأطيعوا رحمكم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. فيا معشر المسلمين أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'd. Mengawali khutbah Jumat ini, khatib mengajak agar pada salat Jumat mulia ini kita meningkatkan iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala serta memperbanyak salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takwa merupakan perintah dan wasiat Allah kepada seluruh hambanya. Takwa juga merupakan bekal terbaik, bahkan satu-satunya bekal ketika seorang hamba menghadap kepada Tuhannya di akhirat kelak. Karena orang paling mulia di sisi Allah adalah yang paling bertakwa. Rasul juga mengatakan amalan yang paling banyak memasukkan manusia ke surga adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Inna iddatash syuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillah Yawma khalaqas samawati wal ard minha arba'atu hurum. Sesungguhnya bilangan bulan di sisi Allah ada 12 bulan dalam ketetapan Allah. 12 bulan diantaranya ada 4 bulan haram.
4 bulan haram yang dimaksud dalam ayat tersebut adalah Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram dan Rajab. Pada hari ini kita masuk dalam salah satu 4 bulan yang mulia tersebut, yaitu adalah Zulhijjah, bulan di mana disyariatkan di dalamnya berhaji. Sesungguhnya waktu-waktu haji adalah waktu yang agung dan penuh keutamaan. Pada hari itu orang-orang beriman memperhatikan kebaikan untuk diri mereka. Mereka mencari perbekalan dengan sebaik-baik perbekalan, dan Allah Ta'ala berfirman dalam permasalahan jamaah haji, وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى وَاتَّقُونِ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ. Berbekallah, dan sesungguhnya sebaik-baik bekal adalah takwa, dan bertakwalah kepadaku, wahai orang-orang yang berakal. Musim-musim kebaikan dan keberkahan yang ada pada masa-masa ini tidak hanya khusus bagi jamaah haji saja. Kebaikan dan keberkahan tersebut juga bisa didapatkan oleh kaum muslimin yang beriman dimanapun mereka berada. Nabi SAW bersabda, "Ma min ayyamil amalus salihu fihinna ahabbu ilallahi min hadhil ayyamil ashri." Nabi SAW bersabda, tiada hari-hari di mana amal soleh di dalamnya lebih dicintai Allah daripada 10 hari ini. Maksudnya adalah 10 hari awal Zulhijjah. Tidak hanya dikhususkan untuk jamaah haji saja. Jamaah haji mendekatkan diri kepada Allah dengan ibadah haji mereka di Yaumun Nahar, hari disunnahkannya untuk menyembelih kurban, dan hari-hari tasyrik. Umat Islam di belahan bumi lainnya mendekatkan diri kepada Allah dengan mempersembahkan sembelihan mereka. Pelajaran dan hikmah dari ibadah haji adalah pelajaran dan hikmah yang agung, yang sangat diinginkan oleh orang-orang yang menginginkan kebaikan. Azamkan dalam diri kita, baik yang sudah berhaji ataupun yang belum, untuk memperoleh kemanfaatan dari musim-musim yang utama dan waktu-waktu yang mulia ini. Kita ambil faedahnya dengan membekali diri kita dengan sebaik-baik perbekalan. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhir hayatnya menunaikan ibadah haji yang masyhur dikenal dengan nama Haji Wada'. Saat melaksanakan haji tersebut, Nabi sallallahu alaihi wasallam berkhutbah di hadapan banyak orang. Beliau berkhutbah tidak hanya sekali. Beliau berkhutbah di hari Arafah, di hari Nahar, dan di pertengahan hari Tasyrik. Dalam khutbah tersebut, beliau menjelaskan tentang hukum-hukum suatu permasalahan dan juga menjelaskan adab-adab yang luhur. Beliau menjelaskan tentang prinsip-prinsip syariat, pokok-pokok keimanan, adab-adab dan daripada agama yang mulia ini. Beliau berwasiat, memberi nasihat dan memberi wejangan, pengarahan, sehingga beliau meninggalkan umat ini. Beliau tidak meninggalkannya dalam keadaan terang, beliau meninggalkannya dalam keadaan terang benderang. Malamnya bagaikan siang, dan tidaklah orang yang berpaling dari apa yang beliau ajarkan kecuali akan binasa. Khutbah itu adalah disebut khutbah wada', khutbah perpisahan beliau sallallahu alaihi wasallam dengan umatnya. Beliau memberi nasihat yang mendalam, memberikan pengajaran yang penuh hikmah, dan menjelaskan perkara dengan sejelas-jelasnya. Karena itu ibadallah, sangat penting bagi kita memperhatikan isi dari khutbah dan nasihat beliau di Haji Wada' tersebut. Hal yang paling ditekankan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam khutbah Haji Wada' beliau adalah menjaga darah, tidak menumpahkan darah, harta dan kehormatan. Berkali-kali hal ini beliau ulang-ulang wasiat ini dalam khutbah Haji Wada'. Dari Sahih Muslim dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, yang mengatakan ketika matahari mulai tergelincir pada hari Arafah, Nabi sallallahu alaihi wasallam berkhutbah, "Inna dima'akum wa amwalakum haramun alaikum ka hurmati yaumikum hadza fi syahrikum hadza fi baladikum hadza." Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya darah dan harta kalian haram seperti sucinya hari kalian ini, di negeri kalian ini, dan di bulan kalian ini. Pada keesokan harinya, yaitu di hari Nahar, beliau sallallahu alaihi wasallam kembali berkhutbah dengan nasihat yang mendalam. Dari Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma dan yang lainnya,
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam khutbahnya, "Ayyu yaumin hadza?" Qalu yaumun haramun. Qalu fa ayyu baladin hadza? Qalu baladun haram. Qala fa ayyu syahrin hadza? Qalu syahrun haram. Qala fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum 'alaikum haramun ka hurmati yaumikum hadza fi baladikum hadza fi syahrikum hadza." Fa'adaha miraran. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Hari apakah ini?" Mereka menjawab, "Hari suci." Beliau bertanya lagi, "Di negeri apakah ini?" Mereka menjawab, "Negeri suci, tanah suci." Beliau kemudian bertanya lagi, "Pada bulan apakah ini?" Mereka menjawab, "Bulan yang suci." Lalu beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sesungguhnya darah, harta dan kehormatan kalian haram seperti sucinya hari kalian ini, di negeri kalian ini, dan di bulan kalian ini." Beliau mengulang-ulangnya beberapa kali. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Beliau menekankan perkara yang besar ini dan memperingatkan umatnya akan besarnya dosa perbuatan tersebut. Bahkan dalam hadis lain, beliau menyebut bahawa membunuh seorang muslim lainnya adalah bentuk kekufuran. Memang bukan termasuk kufur besar yang membuat seseorang keluar daripada Islam. Akan tetapi hal itu bukanlah bagian dari ahlul Islam, bukanlah perbuatan orang-orang yang beriman. Perbuatan tersebut adalah bagian daripada dosa-dosa besar. Di dalam Musnad Imam Ahmad diriwayatkan dari Fadalah bin Ubaid radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam berkhutbah di hadapan khalayak saat haji wada', "Ala ukhbirukum bil mu'mini man aminahun nasu ala amwalihim wa anfusihim, wal muslimu man saliman nasu min lisanihi wa yadihi, wal mujahidu man jahada nafsahu fi ta'atillah, wal muhajiru man hajara al khataya waz dzunuba." Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Maukah ku beritahu pada kalian seorang muslim dan mukmin yang sejati?" Seorang mukmin yang sejati adalah orang lain yang selamat daripada gangguannya dari harta mereka dan diri mereka. Dan orang muslim yang sejati itu adalah yang orang lain selamat daripada gangguan lisan dan tangannya. Dan orang yang mujahid adalah orang yang mujahid bersungguh-sungguh melawan hawa nafsunya untuk melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wal muhajiru, dan orang yang berhijrah adalah orang yang berhijrah meninggalkan perbuatan dosa dan kesalahannya. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Dari Salamah bin Qais al-Asja'i radhiyallahu anhu, ia berkata, "Aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkhutbah di hadapan orang-orang pada haji wada'. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ala innama hunna arba'u, yakni umuran khatiran wa athaman kabira. Alla an la tusyriku billahi syai'a, wa la taqtulun nafsa allati harramallahu illa bil haqq, wa la taznu wa la tasriku." Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ketahuilah, sesungguhnya ada 4 hal, yaitu dosa-dosa besar yang harus diwaspadai. Yang pertama, janganlah kalian menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun. Yang kedua, jangan juga membunuh jiwa yang diharamkan oleh Allah kecuali dengan alasan yang benar. Jangan berzina dan jangan mencuri." Membunuh jiwa yang diharamkan oleh Allah tanpa alasan yang dibenarkan, ini adalah bentuk penghilangan jiwa atau nyawa yang semestinya dijaga. Zina adalah melanggar perintah untuk menjaga kehormatan, dan mencuri adalah bentuk pelanggaran terhadap perintah untuk menjaga harta. Perhatikanlah makna-makna ini dan renungkanlah kembali hadis Nabi dari sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum 'alaikum haramun ka hurmati yaumikum hadza." Sesungguhnya darah, harta dan kehormatan kalian haram seperti sucinya hari kalian ini, di negeri kalian ini, dan di bulan kalian ini. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah.
Ketika kita meresapi khutbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang luas cakupannya ini, kita akan mengetahui dengan sebenar-benarnya bahwa permasalahan ini adalah permasalahan yang sangat serius. Beliau sallallahu alaihi wasallam telah memberikan arahan dan nasihat kepada umat ini dengan nasihat yang mendalam. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله الذي أمرنا بالاتحاد والاعتصام بحبل الله المتين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إياه نعبد وإياه نستعين وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله اتقوا الله ما استطعتم وسارعوا إلى مغفرة رب العالمين. فقال عز من قائل عليم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وقرابته وأزواجه وذرياته أجمعين. ورضي الله تعالى عن الخلفاء الراشدين سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أصلح جميع ولاة المسلمين وانصر الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين وأعلي كلمتك إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا له على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر.